tidak mesti terus sambung. Okey, assalamualaikum. Selamat pagi sahabat-sahabat di luar sana. Selamat menyambut bulan puasa lagi . So hari ni 25 Ramadan lah. Last trip sebelum raya. So aku lepak kan nak mancing bulan puasa ni, tapi layankan member lah sebab dia memang nak mancing. So aku tak kisah lah. Janji kita mancing santai. Lagi dia datang nanti aku tunjuk dia lah. So ni aku pakai baju tim gasak yang terbaru geng. Baju ni aku design sendirilah. Nanti korang nak order boleh lah, special. Okay lah. Kalau ikutkan hari ni cuaca tak panas lah, tapi dia macam sayup-sayup lah. Cantik lah. Aku pun mancing sekejap je rasa ni. So malah nak mancing lama lah, sebab bulan puasa kan. Masih steady lagi. Tu kita punya master . Master Afiq . Baju baru gasak. Baju baru ni tu, tim aku memang kena beli baju. Kalau korang nak naik boat aku, korang kena beli baju aku. Nampak? 1KC Fishing. Nampak? Gasak. Okay lah. Okay geng, nanti jumpa kat spot lah. Apa-apa Roger, gasak. Okay geng, kita dah sampai spot dah ni. So aku try spot sini dulu. Kalau tak ada nanti aku pindah spot lah. Kalau ada video gasak nanti aku share. Gasak. Tengok, ni idola . Kita prepare. Lagi dia gasak dulu tu. Okay geng, stay tune geng, stay tune. Okay geng, macam biasa. Bismillah geng. Tukar the strike. Okey, lemparan yang pertama. Bukum dengan kau ni. Ha? Ya. Tak ketun. Serius lah? Lepas. Jenah geng. Manis lah. Mantap. Tak sampai berapa minit . Mantap. Alhamdulillah. Rezeki. Uish, kan drag keluar . Ish, serius lah. Ish, macam pari je, cuka pusing. Hebat. Angkat cepat sikit, nanti dia mulut dia koyak. Alhamdulillah. Mantap. Baju gasak jadi itu lah ni. Minit lah, dah anjir betul. Pakai baju ni terus anjir. Mana nak anjir, kena beli baju ni. Idola.
nak beli ni limited edition ni. Hantar alhamdulillah rezeki. Rezeki Afiq hari ni. Papan. Kerapu karang siap. Kau main idola lah kau ni. Hantar kerapu siap. Ada sini karang ni. Tu kita gasak. Yang kat sikit kerapu. Tak besar lah. Tapi besar ada lah. Besar nampak. Macam ni besar sikit. Hantar. Macam tu dia yang gasak. Oh, cakap. Campari je, Fik. Campari je. Tak angguk-angguk pun. Berat je. Tuka. Tuka, Bik. Tuka. Tuka, Bik. Allah, alhamdulillah. Lama tak jumpa kau, Tuka. Kau sebut, cikgu mak kau datang. Ya, Bik, kau bagi aku sikit. Aku try untuk main sendiri. Malas saya nak beli je. Ah, kena. Kau makan lagi, aku dah agak dah. Kau makan lagi sayang. Kau makan lagi. Tunis lagi. Eh, bodohnya ikan ni apa siap. Cuba dia bagi kat aku ni pula. Kau dah bawa apa? Aku cakap saat tu bukan tu. Kau main idola lah, Vic. Tak, Vic. Pari, Vic. Oh, pari kat mana? Mantap, Vic. Mantap. Kau memang mantap, Vic. Pari, Vic. Pari, Vic. Pari. Pari. Oh, main bawah bot. Tuka. Pari, pari. Pari ke Pak Tuka? Kau macam tebal. Tengok lah. Eh, pari kau ni. Sedang cakap. Angkatlah perambut. Kau jangan ngada-ngada boleh tak? Kegah, Mac Din. Jangan. Apa kau ni? Sedang cakap ni. Alhamdulillah. Rezeki, rezeki. Alhamdulillah. Inilah pari yang kita cari. Mantap, mantap. Ya. Master. Baju gasak ni. Betul-betul gasak, geng. Korang kena order, geng. Baru gasak. Yes, betul. Tim Agas gasak, angler gasak selatan. Alhamdulillah, mantap hari gasak gasak. Padu padu. Asam pedas ke, asam pedas. Kau tahu rezeki member aku ni. Macam kau lah tengah tarik-tarik, zap tengah makan. Kena lagi. $1 lah dia ni. Dia jual aku ni. Taklah Vic, pari lagi lah Vic. Gaya berat dia tu. Eh, kau apa? Sekejap, tengok sawak lah. Mana sawak kau? Halus tu. Sawak, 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 sawak. Sawak sikit, sawak sikit. Alhamdulillah, anak boron. Apa? Baru cerita. Kau memang idola lah, betul lah. Tak, Vic. Baru cakap-cakap lah. Itulah. Tak lah. Oh, boron. Sama hati hijau.
Halus sikit je. Alhamdulillah rezeki. Alhamdulillah boron, anak boron. Jawabot. Mantap, mantap. Gasak, gasak. Oh, boron plastik. Eh, bebek. Bebek. Plastik ni je. Oh, daun. Macam-macam ikan lain. Alhamdulillah. Macam-macam baru. Macam tak ada? Alhamdulillah. Tahu, aku rasa dia kena sebat dua kali ke? 5 minit lagi kan, makan dulu. Sedap ni. Pari besar ni. Pari. Lucut. Dia makan udang galah awak. Asal tu. Tak apa geng, tak ada rezeki tu buat lagi. Padu tu, padu tu. Pari besar tu. Letik-letik. Tak keluar video pun? Ha? Tak nampak video belakang? Dia ni, kau tekan tepi, tepi. Tak nak aku kan nanti kan terus off. Kau salah ke aku video tak ada. Ebek. Ebek buta. Alhamdulillah ada rezeki hari ni. Mantap. Start, terus sambung. Eh, lain macam ni. Ini dia,
lepas sambung satu-satu. Hebat lagi, hebat lagi. Alhamdulillah. Angkat dua-dua. Mantap. Okey geng, trip bottom selesai juga hari ni. Pukul 2 geng, pukul 2. Ni member nak cari Apollo lah, kita layan main Apollo dulu. Kalau ada rezeki nanti aku tunjuk kat korang lah, kalau ada video-video strike untuk Apollo lah. Aku share lah. Stay tune geng. Okay geng, habis jugalah. Apollo tak ada geng, Apollo tak ada. So kita jumpa kat darat lah, nanti aku share hasil. Penat dah, penat. Penat. Letih, betul-betul letih. Gasak tak berhenti. Okay geng, sampai darat jugalah. Tapi balik ni korang tengok geng, hujan lebat geng, hujan lebat. Okay lah. Haa, ni yang kita punya angler lah. Dasar dia tadi. Okey lah geng, aku share hasil. Tak banyak lah tapi ada lah, boleh-boleh buat laut kan. Ada sikit geng. Haa, ada pari geng. Pari, terapu, rekor, jenahak tu tu. Ada lagi geng. Haa, ebek. Ebek 6 ekor, daun baru 2 ekor. Dan Apollo tadi tak ada. Okey lah, ada hasil juga lah. Hasil bulan Ramadan ni, bulan last minute untuk mancing lah, sebelum nak raya lah. Okey lah geng, sempena Ramadan terakhir ni aku nak ucapkan selamat hari raya lah untuk korang. Haa, raya tetap raya lah, mancing tetap mancing, yang penting gasak geng. Ok lah, macam biasa lah, jangan lupa like, share dan subscribe. Jumpa lagi pada next episode. Assalamualaikum.